hadirin sekalian masyarakat mula bercakap soal ekonomi soal akhlak soal rasuah soal penyelewengan ini tajuk rakyat sekarang dan akan datang cuba tuan-tuan lihat Wang negara kita bocor lebih 28 ribu juta setahun. Contoh mudah saja melengkapkan angkatan tentera laut dengan kapal selam, perlu ke tidak? Katalah perlu. Salah tak melengkapkan angkatan laut kita dengan kapal selam? Tidak. Yang salahnya, Razak Baginda curi 500 juta. Itu salah satu contoh saja itu. Memberi komputer kepada para pelajar, baik ke tidak? Baik. Salahnya komputer RM5,000 Kementerian Pendidikan beli dengan harga RM40,000 sebiji Mahalnya komputer Kementerian beli Ni yang bocor RM28,000 juta Kita kata bertindaklah kepada orang yang melakukan rasuah pemberi dan penerima Paklah kata ya Badan pencegah rasuah tak ada kuasa Dinaikkan taraf jadi Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM Bagus kuasa hebat. SPRM pun kata kami akan bertindak. Tak kira bulu. Ditangkaplah. Tangkap siapa? Bank Ho. Apa tuduhan kesalahan Bank Ho? Menyalahgunakan wang RM2,400 membeli bendela. Di soal siasat. Hingga mati. Razak Baginda dan orang yang ambil komisen kapal selam, kapal terbang didakwa di mahkamah atau tidak? Ya. Tak dengar. Kemudian Anwar Ibrahim dan pemimpin yang lain dedah dalam website, dalam ceramah bagai-bagai, wang -bagai, negara kita hilang. Lebih 880 bilion dalam masa 10 tahun. Najib mula-mula tak mengaku, akhirnya dia mengaku. Dia kata, ya, yeah, wang negara kita hilang. Kita akan bertindak Siapa yang menghilang kewarna negara Kita tunggu siapa dia nak tangkap Sepatutnya dia kena tangkap Taib Mahmud Siasat Taib Mahmud Betul ke tak? Kena tangkap Sami Belu Siasat Kerana harta dia banyak di Australia Kena tangkap Daim Dan siasat Siapa yang ditangkap? Syarbani Kastam Syarbani dipanggil pejabat SPRM dia pun pergi. Pergi-pergi jumpa mayat besok. Bila jumpa mayat, matilah. Keluar pula suara khabar, dia bunuh diri. Saya dengan Dr. Maria bersama yang lain pergi melawatlah Balu Syarbani. Rumah dia di kondominium tingkat Mati. kalau tujuh, tiga tujuh. Betul ke dah? Saya kata ni pelik. Saya turun di bawah, pegawai-pegawai kastam tunggu. Dia kata, Bang Man, Syarban ini tu imam. Dia ganti tu imam selalu. Dia orang bagus. Macam mana nak bunuh diri? Kemudian polis pula kata, dia mati mengejut. Sudden death. Bolehkah polis keluar penyataan begitu? boleh, itu kerja doktor pakar forensik, baru boleh tahu jenayah kematian kalau ditanya doktor pula, dia kata Syarbani ini jenayah, artinya di Malaysia sekarang, doktor jadi polis, polis jadi doktor sudah jadi keluarga 69 tunggu itu balik yang saya nak maksudkan di sini, yang tadi sekalian cuba lihat, walaupun kita telah bercampur gaul dengan orang Tenghoa Sejak mereka berada di sini bersama dengan kita sebelum dan selepas mereka. Tapi perangai dan sensitivitinya berlainan. Tengok isu Benghok. Mereka, NGO mereka, kaum mereka terus hidupkan sampai hari ini. Tak selesai isu Benghok. Orang Melayu, Kesar termasuk keluarganya kita melawat. Macam mana ini? Nak tawa kejadian atau tidak? Nak buat macam mana takdir, dia nak mati jatuh bangunan. Biar Tuhan lah balas pada mereka yang buat niat ha, pada dia. Ni fikiran orang Melayu orang tadi sekalian. Aku cukup garam. Dia tak rasa bahawa seseorang itu innocent until proven guilty. Seseorang itu tidak bersalah selagi dibuktikan kesalahannya dan hanya boleh dihukum oleh mahkamah. Betul ke? Inilah dimainkan. Begini yang tu sekali kita lihat orang Melayu dia mudah tunggu Bukan mudah lupa, mudah apa pun kita tahu. Orang Melayu ni dia jenis geletek tak geli. Geletek tak, tak geli. Kita ubah geletek tadi, duk kat ah, gitu. Hadirin yang dihormati hormati sekalian. Kita lihat. Menjelang pilihan raya tahun 2008. Pihak bersih buat himpunan yang dihadiri lebih 100 ribu orang. Tuntutan kita empat perkara. Iaitu daftar pemilih otomatik. Celup jari dalam dakwah. Unipus hendaklah dikaji semula. Media yang adil. Ada tak tuntutan kita dipenuhi? Ada atau tidak? Satu pun tak. Pihak bersih pimpinan Datuk Ambiga menambahkan dua lagi tuntutan. Jadi enam sekarang. Di antaranya masa berkempen yang sesuai dan penyalahgunaan harta kerajaan berleluasa dalam kempen pilihan Tambahan dua. Pihak bersih, NGO cadang untuk buat work for demokrasi. Tare sekarang ini disebut 9 bulan Julai. Kalau pilihan raya dekat, mungkin diubah tarikh itu. Bila hadirin sekalian ada himpunan itu, tuan-tuan nak hadir atau tidak? Ya. Hadir atau tidak? Ya. Hisham Hussein On kata, buat dalam stadium. Ya. Hey, stadium orang tengah bola. <laughs> walk for demokrasi, bunyi pun walk, mesti berjalan. Bukan tujuan kita nak ambil alih pemerintahan melalui himpunan rakyat kita hanya berkumpul untuk tuntut demokrasi itu saja setuju atau tidak setuju hadirin yang hormat sekalian ah sebab itulah kita mau kita hadir dalam himpunan supaya kita menyertai pilihan raya dengan penuh ada dalam kepala pemikiran kita ketidakadalan sedang berlaku Singapura sama seperti Malaysia mengongkong demokrasi, tak beri kebebasan kepada rakyat. Tetapi pilihan rakyat tiga minggu lepas, Singapura telah berubah. Hari penamaan calon, saya berada di Pasir Gudang. Dari Pasir Gudang, nampak Singapura berenang pun lepas. Malam tu saya tak tidur, tengok TV Singapura. Hari penamaan calon disiarkan ucapan Lee Kuan Yew menang tak bertanding di Tanjung Pagar. Selepas itu disiarkan ucapan Perdana Menteri Lee Sing Leong. Disiarkan habis ucapannya. Selepas itu disiarkan ucapan calon Wakas Pembangkang penuh. Disiarkan ucapan pemimpin SDP Pembangkang juga. Besoknya ada interview calon-calon yang bertanding. Tak kira apa parti. Apa tujuan kamu bertanding? Apa manifesto kamu? Apa tak kena kerajaan di PAP sekarang? Di mana tak kena? Disiarkan dalam warta berita, dalam siaran TV dan radio mereka. Singapura telah buat perubahan. Malaysia akan buat perubahan atau tidak? Nah. Buat atau tidak? Nah. Misalnya dia berilah Najib Torazak berucap sejam. Mayudi Yassin 45 minit. Mimpi-mimpi UMNO yang lain setengah jam. Anwar Ibrahim satu jam. Tugu Aziz satu jam. Tugu Haji Hadi 45 minit. Kemudian uh, siapa lagi? Apa? Lim Kit Siang 45 minit. Lim Buat Eng setengah jam. Aku dengan Tuan Ibrahim 5 minit sudah. <laughs> Kalau mereka siarkan dalam TV ucapan-ucapan kita. Perlu tak kita buat ceramah macam malam ni? Perlu ke tidak? Tak hanya perlu buat konvensyen-konvensyen saja. Tetapi media negara kita masih lagi di alam primitif. Di alam awang liku. Yang kita lihat kemodenannya tidak ada langsung. Walaupun begitu, hadirin sekalian kita mesti bersedia menghadapi segala bentuk penipuan dan juga tekanan. Daftar pemilih yang paling pelik sekarang ini sedang berlaku di negeri Selangor. Saya bimbang seperti di Sarawak Pendatang tanpa izin juga didaftarkan sebagai pemilih dibuktikan dalam kes mahkamah Yang hakimnya Datuk Kamil Awang Mendedahkan ada pendatang tanpa izin diberi kak menalan untuk mengundi Boleh tak berlaku begitu di Selangor? Amin. Kalau kita lalai memang berlaku Bila mereka datang kita beraturlah mengundi di Selangor Kita pun lengoh nak tersembah dengan kawan kita tepuk bau orang depan. Tepuk bau nak jatuh sembang. Dia pun beralih. Tengok-tengok Bangladesh. Kita kata, jaga kak Bangla ni menguni ke? Kita beralih belakang. Ha, ni Melayu. Kita pun bagi Assalamualaikum. Tak jawab. Tengok-tengok Nepal. Boleh tak berlaku begitu di Malaysia? Boleh. Ia telah berlaku di Sabah. Tidak perlek. Boleh dibuat di Selangor, di Perak. Negeri yang BNN gampas di Orta kata Rakyat. Kalau gitu pahang rilek lah kan? Tidak. Malah uni dia tak kira negeri mana. Sebab itu hadirin sekalian kita kena bersedia. Dan kita dekat dengan Petrajaya. Bila kita ambil alih, barulah buku jingga itu dapat dilaksanakan. Mayu Jaisin kata, mana boleh Pakatan Rakyat nak memerintah. Mereka mana ada pengalaman? Nak memerintah perlu pengalaman ke? anak kita nak kahwin umur 25 tahun dah lelaki dia dah jumpa dah di jengkal 13 gadis yang dia sukai macam saya jumpa dengan ketua Sri Kandi malam ni katalah anak kita umur 25 dia kata saya dah jumpa ya pergilah minang saya nak kahwin kita tanya dia kamu nak kahwin ni ada pengalamankah eh hey, benda tu tak perlu pengalaman orang buta berjumpa Kalau kita nak tanya tanggungjawab, kamu nak berkahwin ni, adakah kamu sedia bertanggungjawab? Itu penting, bukan pengalaman. Betul tak? Oh. Tugu ni Aziz, masa angkat sumpah jadi Menteri Besar. Orang kata tugu nak merintah macam mana, fail pun tak kerti tengok. tak kerti. Sekarang dah 20 tahun. Hantar Anwar Musa ke bar. Sekarang dia jaga bola. Daripada lawan dengan tugu ni Aziz, lebih baik pun jaga bola. Hantar Tenggur Razali, cuci cuci leo. Dia pun rambut pun tak ada langsung lah. Hantar Mustafa Muhammad kau duduk diam ngeram gitu ya. Ha, buka file tak arti 20 tahun dah Sebab pemerintah ni yang paling penting ialah amanah. Bukan pengalaman atau tak pengalaman. Betul ke tak? Betul. Ha, jadi hati ni sekalian. Buku tinggal tu tuan boleh baca. Macam mana pun nak laksana perlu kita ambil alih Putrajaya. jaya, Setuju. Oh. Nanti lepas pilihan raya, Putera Jaya kita tak dapat, tuan-tuan tanya, cikgu tanya, mana dia elang lima ratus? Nak bagi macam mana? Ha, tak pilih. Ha, inilah yang kita harap sekalian, setakat inilah ucapan. Ada lagi upacara-upacara kita, insyaAllah Datuk Seri Anwar akan menjelang tiba. Wa bilai taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allah. Oh.